Bonecanya bau. Aku pikir ini bau. Teh. Pasinya aku. Oh, no. Kau tak apa mungkin kau bengkak min a? Ikan tak? No. Wah, ni lagi sakit tu. Tôi Tamat. Teka. Lobat ni man. Nang mampus ke pen? Lobat. Apa sih? Mendoa nya pen sina wis na pa. Wis na wis. Jalan kami yang paru-paru je. Paru-paru je na. Oh wish ulan. Man wish ka? As wish. Apa itu ma? Empat mau. Tak hangi. Ada bong dong kok. Dompet dia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord. Bakano. Lechen. Maka feedback di yok ma non kan juga. Stop.
ดิกยังมาหาน้องเลยตันลังกูบังอะไรตานอวันที่คือคริสคริสิสกันนี่ตักอันยังจะปั่นเสร็จได้ไหมปั่นเสร็จเนี่ยอ่ะ